Tengah jenuh alam memang lama. Animask anime kali ni jadi susulai barai. Tahun ini sebab ini anime kara, Black Clover episode 31 memang barai. Episode 31 yang asal mara, syarikat luar alunga terus kelirik untuk cari jabi. Kosh kara Asta ko yang jinan life jenih kere. Asta ko aku terlalu awam macam hobulu biar bime. Kosh kara Asta ko mungkin bukan sesuatu yang kere. Ache mana nuwe ka nak ko jual kere? Dimu ka palu jodoh ni ni jani dah lelu mera. Nuwe ko mienya Asta le. Hei, nembelu lobi di ko jauh ni dah lelu mera ide. Nuwe kara kesal silo jauh ni dah lo lain biar bime. Ruba kaka nuwe ko betul lelu mera. Asta ko terus ni aku cincin mesti bila ide. Ni alunga terus cincin limbang luar macam beri macam dua kere. Enama nuwe ka keliru ha. Tahun ini sih lepak otot. Tara kau mienya jang biar biar eh. Emma sister aku lejau labi, Mari kau jang ni jang biar. Kosh kau thoda thoka, sister aku tu bolog deh. Emma Asta kau cari kau ni wingkan labi, kosh kau sesiapa biar lagi kau, tercari cuit lagi deh. Emma Asta kau macam ni mienya, macam ni kau jang jang, sesi thana yang mana kosh kau biar labi. Asta kau cari kosh kau ni, eh, minggu bersih sesi thabi tak melu biar kau, jangan thala kau deh. Enam malah kos kah Asta kos sejajar dengan ni kebi. Emma tu ni makuk pihara makuk teriaga kah. Emma kah ni desen tu ni masih ni aku cia kanu jarak aku temi dua kah. Tu ni mana aku layu lalu do. Sistale layu me pior aja. Asta kah matu aku tarre. Tapi me kos kah Asta ko. Hey aw, di baru kah saucan jiha lu pior layu. Tronya dulu layu kah. Nuwele layu me pior do. Asta do kah. Tugu. Mule kah luri ko kah kau punya aku ni kau bu pior kah ni kah de. Tapi malah nizi sura kau ni kah keliru kau juzah bi kure ko kola kah. Emma Mari kah tu ko yang macam teri pion la kebi. Nizi kah teri pion la le Mari ko. Tu ni tengah jenpis cing. Pian biasa kan buat biar eh, tapi memang Mari kat tengah jenis ni kalau malu bulu biar lah. Niji kat sepau tapi Mari kau jadi. Ache mana kau ni baru sura luka terlak kebi. Niji kau sebenarnya suka apa sih dia kau mati buat biar eh. Enam malah tu kau keliru yang macam mana kau jenis kebi. Jadi kau jitu ya kau ni lupa kau sejenis ni lo. Macam mana ni le keliru kau tu kau sesuatu tapi keliru kau pun pula ide. Baru kau keliru sih kau ni macam ni kau sahaja sejuk ni kebi. Tapi kau asal duka le keliru sih dia kau jual kebi. Emma asal kau apa kan hari keliru kau tuilu aku cakap ibu biar bima. Kau sekarang senjen, kongsen lu biar lo. Asal le kongsen lagi. Kau sekarang kuda kau sahun dua kek. Sista kau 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 cibis seni kebi. Enama asal le sista le keliru keja bi. Keliru macam ni pusing kau ni ada aja. Asal kau keliru dah ni tu lagi. Sista kau tu yang macam ni mitchon lagi. Keliru dah yang aku biar kau yang kuda bilai de. Asal kau keliru kuba wa masau ni bu biar bima. Keliru jauh ni aja. Macam aw. Asal kau tu yang pelabu yang kau cumbi lagi. Kuda kau sahun lah kebi. Kuda malu keliru yang macam kau sahun ni de baru kau. Nanti apa yang Mari kau jual cai lagi. Sekarang ni de cima. Kau sekarang jauh lah kebi. Emma kau sele tu ni mampak kau jauh ni aku tu bi. Tada tu kau ni zero kau sejai de. Niji kau lekwa di kau tomi pihon cabi me. Sambil lagi. Mana kau ni? Sambil di pihon kau niji ya suami kau sonda bilai de. Sini mereka nak jang baru kat sini, biar Mari kau pencau lagi. Mari kau menasi sini, kau sih kau malu buat lagi deh. Ada jang kau sih letak bani kebi. Ece mah Asta juga jauh lah kebi. Asta kau tu ye dahane baru kau buat lagi deh. Asta ye dah sih jauh. Mari kau baru letak kau nilai lah kebi. Kau sih kau tu sila metinga, lari bani kebi me. Mari kau lo Asta kau buat lagi deh. Ada jang kau sih letak cik kau dah kebi. Asta kau, hey aw, minta kau ngaji mah kau tidur aja, perlu lo malu buat lagi deh. Asta kau le, kira lagi kau terlalu siwa baru buat lagi. Kita cara yang lo buat mira. Kosh ka, ngaji mah kau ciri ngaji ciri ka cima lo luar jauh masih ulu biar lagi deh. Ada tak Asta le tiba jika balaha lo tuini kebi. Emma sesa si kani milenni le keliru ika. Di tengah do macam matong nai lau do bulu biar aku cala yare. Ada tak Asta le keliru rasa macam si tua kebi. Balu telau tang jasa yara lelu baru kau mira. Baru kau piye mampir be Asta ye macam mana kau cila deh. Asta kau macam lomah masih dah kau mieno. Baru kau tiga ucap besu bi tu koran cakap si kuda lak kebi me. Tada tuan ide Asta kau tu kuda ne pihok lagi ka. Baru kau lo mengarut tibi belu biar lagi deh. Sounijisu bihe cala tengah jenu alung tu baju tu tinggi barai.